Polis tidak menolak kemungkinan suspek yang terlibat dalam kes tembak di Balai Ketibaan Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur Terminal 1 pagi kemarin cuba melarikan diri ke Mekah melalui Thailand. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman Muhammad Suhaili Muhammad Zain berkata, ia berdasarkan rampasan dibuat membabitkan sejumlah wang tunai dalam mata wang rial dan baht daripada suspek yang ditahan semalam. Katanya, polis turut merampas sepucuk pistol bersama 33 butir peluru, mercun bola, 6 biji telefon bimbit serta pasport dan suspek dikesan bergerak secara individu selepas kejadian tanpa dibantu mana-mana pihak. Dalam kejadian kira-kira 1.30 pagi Isnin lalu, seorang pengawal peribadi parah selepas terkena satu daripada dua das tembakan dilepaskan suspek. Siasatan lanjut polis mendapati, suspek sebenarnya mahu melepaskan tembakan ke arah isterinya yang dipercayai sedang menunggu kepulangan jemaah umrah.